Okey. Saya lupa tekan rekod. Tak apa-apa. Okey. Untuk Mama Sulto, nanti Puan Hasliza akan terangkan. So, ada tiga uji kaji. Okey. Uji kaji S1, S2 dan S3. So, untuk kumpulan ni, dia lain-lainlah. Kumpulan di ini yang saya buat ni sebagai contoh ya. Okey, sebagai contoh. Tetapi, untuk makmal saya, okey, untuk makmal saya, kamu datang sekali sahaja. Okey, sebagai contoh ya. Untuk Muhammad Aiman Hakim, yang pertama dia akan ambil sampel air sungai. Okey. Saya kecilkan dululah yang ni. Kenapa, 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 la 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 la. Okey, sungai. Yang kedua, air tasik. Okey. TASIK. Yang ketiga, air effluent. Panjanglah nama. Saya buanglah yang ni. Ya. Nampak, nampak, nampak besar sangat. Contohlah. Okey, besarkan sikit. Buat 9 ke 10 ke. Okey. Okey, yang ketiga contoh dia air effluent. So air effluent ni ialah air kumbahan yang telah dirawat yang bersedia untuk dilepaskan ke persekitaran ataupun ke dalam sungai ataupun longkang kecil. So kalau bahasa Inggeris dia ada T lah. Okey, effluent. Okey, kalau bahasa Melayu dia tak ada T. Effluent. Effluent ni maksud dia air dari kolam rawatan kumbahan IWK yang dilepaskan ke sungai, ke dalam longkang. Dan yang keempat ialah air yang biasa-biasanya kalau saya buat uji kaji saya akan ambil air longkang. Okey, sungai, tasik, effluent dan longkang. Untuk nombor satu semua-semua ni daripada kumpulan A sampailah kumpulan I semua akan buat air sungai. Okey. Semuanya akan buat air sungai. Contohnya saya buat color macam ni lah. Ni air sungai. Dia sakit mata kot kalau buat saya color, buat color macam ni. Okey, untuk orang yang nombor dua ni, semua-semuanya sekali. Daripada Muhammad Syarul Imran, Vanessa N, Siti Nur Syafika, sampailah pada Muhammad Syafiq Hakimi dan Daniel Hakimi. Ya, ini semua akan buat air tasik. Orang yang ketiga, baris yang ketiga akan buat air effluent. So air effluent ni bermula daripada Muhammad Akif Aiman sampailah kepada Muhammad Afiq Akmal. Okey, dan orang yang keempat bermula daripada Nurul Jazlina, Puan Nur Adilah Fatihah sampai Dani Hakim baru masuk. Sampailah kepada Nur Azrina Natasha dan Muhammad Alif akan buat air, sampel air longkang. Bila ni? Lepas raya. Okey. So kenapa satu grup ni dia datang sekali je lepas tu dia tak datang dah. Okey, sebab apabila seorang tu datang, contoh dia air sungai tadi. Okey, air sungai saya ambil contoh daripada air sungai kumpulan A lah, Muhammad Aiman Hakim. Aiman Hakim dia akan ambil air sungai satu botol lebih kurang dalam 500 ml, setengah liter tu. Bila dia datang makmal, dia akan buat tiga uji kaji serentak, iaitu ujian kekeruhan, ujian pH dan ujian oksigen terlarut untuk satu sampel air. Orang yang kedua iaitu daripada kumpulan A juga, Muhammad Syahrul Imran. Dia akan ambil air tasik. Air tasik, bila dia datang makmal, ni semua ni akan datang satu kumpulan lah. Orang pertama, orang kedua, orang ketiga, orang keempat. So orang kedua tadi pun sama. Bila dia datang makmal, dia akan buat tiga uji kaji. Satu, dua dan tiga. Okay, tak logik lah kalau kita ambil satu air sampel, sampel air. Lepas tu kita buat ujian kekeruhan. Lepas tu habis. Lepas tu minggu depan datang lagi. So tak betul. Kalau ambil ambil satu sampel air, terus buat tiga, settle. Dah habis. Okay.
Tapi kalau magma hidrolik, tak. Magma hidrolik, minggu ni awak buat uji kaji 1, minggu depan awak buat uji kaji 2, minggu lagi 1 awak buat uji kaji 3. Okey, untuk magma saya, saya beritahu lagi sekali, paling 3 lah saya beritahu. Contoh untuk orang ketiga, effluent. Siapa effluent? Magma Akif Aiman. Akif Aiman untuk effluent daripada kolam rawatan kumbahan ataupun kolam IWK. Orang ketiga, Akif Aiman tadi dia akan buat, bila dia datang untuk magma sini, dia akan buat terus 3 uji kaji ni. Okey. Lepas buat kekeruhan, buat pH. Lepas buat pH, buat oksigen terlarut. So ini bahasa Inggeris lah. Turbidity, asid atau alkali dan yang ketiga, oksigen terlarut. Dissolve oksigen. Okey. Alright. Saya harap awak boleh faham lah tu. So saya present lagi sekali jadual ni. Mana ni? Jadual. Tak ada. Present now, window, jadual makmal, okay, share. Okay, dia akan terus buat 3-3 uji kaji ni. Okay, minggu depan ataupun selepas raya tu nanti, biasanya saya akan pulun terus lah. Ramai lecturer akan pulun, pulun ni maksud dia berlumba-lumba untuk panggil kamu buat datang ke makmal untuk buat uji kaji. Sebabnya nanti kita takut kalau kes naik ke apa ke, kena kuarantin lagi sekali ke, dah tak boleh datang. Okey. Sebabnya pada semester lepas, masa yang student saya 5 sekarang lah, masa dia orang datang untuk buat uji kaji tu, lebih kurang dalam 3 minggu. Minggu pertama tu dah ada seorang positif. Okey. Bila seorang positif dengan saya pun kena sekali lah. So bila saya terkena sekali tu untuk buat lab, dah tak jadi buat lab. Lebih kurang dalam ada 4 grup tak sempat buat lab. Saya tak boleh nak bagi markah. Saya kena bagi markah yang paling rendah. 1/5 ataupun 20%. Jadi memang diorang dah tak boleh datang dah. So diorang sekarang kena kuarantin. Masa tu lah. Kena kuarantin di Kamsis. Okay. Siapa manggil? Okey. Okey, untuk makmal ya. Bagi makmal ni nanti saya akan masukkan video saya. Memang video je sekarang. Kumpulan DKA4D. Okey, saya akan attachkan video saya. Macam mana kamu buat sampling air. Okey. Okey, untuk sampling air, saya dah tunjukkan dalam video yang saya dah send dalam grup WhatsApp. Okey. So video tu lebih kurang dalam 2 minit 36 saat. So awak ambil lah. Tengoklah dulu video tu. Lama lagi nak datang. Okey. Ataupun save dulu kat mana-mana, awak simpan. Lepas tu bila datang kat sini as a group dalam satu kumpulan, korang akan terus buat. Okey. Alright, pada video tu adalah tajuknya ialah video water sample preparation. Okay, kalau tengok kat situ, tajuk dia water sample preparation 1/4. Okay, so mana lagi 3 video? Satu video untuk sampling. Okay. Yang kedua untuk buat pH dan kekeruhan. Ini video yang kedua . Video yang kedua. Ini video yang ketiga. Dan ini video yang keempat. Okay, so saya tak bagi lagi lah. Silap. Okay, sekejap. So saya tak bagi lagi lah yang ni. So, video yang pertama tadi tu, saya dah share dalam grup. So, video kedua, video ketiga dan video keempat. Macam mana untuk buat lab ni, sangat senang. Macam awak tengok DIY cara buat kek. Contoh macam tu lah. DIY cara buat nasi Arab, nasi kambing. Macam tu, contoh dia. So, video tu sebelum-sebelum ni memang dah ditunjukkan kepada pelajar-pelajar yang lepas. Mereka boleh buat. Okay.
Cuma lambat cepat tu bergantung kepada pemahaman dia orang lah dan pemahaman kamu semasa tengok video tu. Tengok, terus buat. Tengok, terus buat. Okay. Dan ada nak tukar? Nak tukar kah? Siapa-siapa nak tukar kumpulan, ahli kumpulan? Tak ada. Tak ada. Taufik, tuan ada Hidayat. Ada seorang ya, ya, ha, nak tukar ke? Tak ada. Tak ada. Okey. Ada seorang cici tu tuan. Faizal tu, Faizal tuan. Ya. Cici. Anak apa tu? Cici tu. Lambat sangat. Cep. Ketum. Ya. Nama saya tak ada dalam grup. Siapa? Faizarul Faiz? Tokel. Ah, ya. Faizarul Faiz. Nama awak tak ada eh? Ha. Faizarul Faiz. Maksudnya macam tak ada. Tak panggil pun nama dulu ni. Tak ada lah. Masuk grup saya je lah tuan. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 kali 4, 36. Tapi kat sini macam terlebih pula. Lebih. Korang tengok balik ya jadual ni. Tak buat ada nama yang terbuat dua kali. Baik. Aiman, Mustafa, Afiq Akmal. Aiman Hakim ada? Ada. Okey. Sekarang ni kan projek awak tu yang awak akan buat satu tahun. Boleh siapkan dalam satu tahun eh. Hai. Ya, awak boleh buat. Model tu bersesuaian dengan tahap diploma. Belajar kemahiran hidup pun tak guna. Pembelajaran pun man, tak. Man. Masuk ke mana tu? Kantui je. Ada kelas. Oi, rajin siap masuk kelas lain. Dua kelas kali je. Ha. Emma Hakim. Ah, ya tuan. Ada ke? Ada kat ni. Wadah, bilik wadah. Oh. Ni nama, ada nama yang Faizarul Faiz tadi. Saya tak nampak lagi nama dia kat sini. Ada memang 37 orang. Oh, 37. Memang. Ha, betul. 37. Yeah, tapi yang daftar 35 orang. Insan Arif. Tak daftar lagi tu. Insan Arif. Faizarul Faiz dah daftar ke belum? Faizarul Faiz. Dah daftar dah? Tapi nama tak ada dalam grup. Haha, pelatnya. Ah, Faizarul Faiz, nak masuk dalam grup mana ni? Ui. Senyap pula. Dia tak boleh buka mic. Oh. Grup Taufik. Taufik grup mana eh? D. Oh, D. Saya sumpat kat sini lah ya. Dengan Taufik ni. Boleh. Bagus. Grup yang last tu 3 orang lah tuan. Jap. Nak cari nama dia. Okey. Faizarul Faiz. Copy bla bla bla. Done. Zas. Okey. Inilah 2 orang ni lah. Saya letak nama dalam satu kumpulan ni. Taufik Hidayah dan Faizarul Faiz. Banyak nama ni. Yep. Okay. Alright. 37. 34, 35. Ada lagi 3 orang tak ada nama kat sini. Nanti nak menyelit nanti susah nanti. Amirul Ashraf? Boleh saya tuan? Ada ke? Ada. Ada. Nampak tak jadual ni? Nampak?
Nampak. Alright. So, Reh. Tengoklah betul-betul jadualnya dan ahli kumpulannya. Apa Hazi Karya? Saya. Apa khabar? Alhamdulillah baik. Happy ke tak happy? boleh tukar ke? Jangan gelak-gelak. Hazi Karya mana Hazi Karya? Nak tukar apa? Apa yang nak tukarnya? Cakap. Ramai banyak lelaki. Ramai lelaki? Betul ke? Tak makan orang. Oh tak apa. Saya gigi. Tak macam happy je ramai lelaki. Eh lelaki pun. Tak makan orang lah. Lepet suka akak lepet. Eh pula. Tak apa. Jangan beritahu orang. Haji Karya nanti awak jadi queen. Pun boleh. Topik ingatkan dia. Ya, ada. Zul ada. Jangan risau. Jangan risau, boleh. Apa dah? Solehan elok je seorang lelaki. Zul pencinta wanita. Ada seorang lelaki. Mana grup yang seorang lelaki? Mama Solehan. Okey je seorang lelaki. Dia dengan Malia Angam. Soleh okey je. Okey Solehan. Mana Solehan? Saya tuan. Dia okey. Dia sanggup. Dia lagi skor tu. Okey. Tak ada nak tukar dengan siapa-siapa ke? Tak ada. Oh, seronok. Dia ada pandangan. Okey. So, grup B. Ari Faisal ya? Yeah? Grup D? Macam banyak bunyi je Ari Faisal. Okay, sambil-sambil tu saya akan sendkan file ni pada kamu. Kamu boleh buka lah. Mungkin ada yang pakai laptop dengan handphone. So, saya send dalam grup WhatsApp. And file ni, sekejap. Saya tutup dulu sekejap. Okay, saya send dokumen. Alamak, jadual makmal DKA 4D. Okay, saya dah send. 4D. Okey, 4D. Jangan lupa kelas. Okey. Stop sharing. Buka. Yes, apa tu? Okey, boleh tengoklah. Apa benda dalam awak punya WhatsApp tu dah boleh buka siap-siap. Grouping tu. So saya bagi kat sini adalah jadual makmal di KM4D. Okay. Di sisi 40172 sesi Disember 2020. Disember. Confused. Kamu masuk bulan 3. Okay. Semua berpuas hati dengan ahli kumpulan masing-masing. Tak tahu lah tuan. Ada orang tak suka. Alamak. Daniel Fitri, siapa yang tak suka tu? Tak apa, tukar sekarang. Nanti menyesal kemudian hari. Wahimu, apa jauh ke je? Mamat Syahrul. Okey. Syafiq Hakimi. Ya. Siti Khadijah. Okey ke tu? Okey. Setuju tak dengan ahli kumpulan ni? Setuju. Malia Mustafa? Ya. Yeah. Apa khabar? Okey. Okey. Dah semayang Zuhur dah? Baik. Cuti. Baik. Belum. Dah. Okey. Ni Syamizat baru masuk ni. Apa khabar Syamizat? Syamizat? Dah. Vanessa N? Ya tuan. Encik Wan. Ya tuan. Encik Wan je.
Encik Wan. Ha, Encik Wan. Encik Wan dia ha. Saya panggil tuan-tuan lah. Pelik. Apa pelik pula saya. Mama Zulkifli, Mama Zulkifli. Jul Idola. Ya, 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 Tuan. Okey, okey, okey. Alright. Tidur tu lah, tidur. Tidur. Tak apa, tidur. Janji dia, janji dia dengar. Tapi tak apalah sebab saya pun perasan saya lupa rekod tadi. Saya rekod dalam... Lambat lah sikit kan. Tak apalah, nanti saya akan upload dalam YouTube. Awak boleh tengok balik lah apa yang kita sembang petang ni. Baik. Azikar Yahya. Kita nak ke Mera, Mek. Mifdal Ikhwan. Ya. Apa khabar? Encik. Ha. Khabar sihat, Encik. Ha. Dah boleh keluar rumah tak? Boleh. Okey. Mama Yusri. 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 Ada tu, ada. Ada. Mic dia rosak ke? Tak apa, tak apa. Ya. Nanti naik poli duduk Kamsi lama tak pasti. Saya ingat Kamsi lama kot. Sebab Kamsi yang ada sekarang ni, diorang kata sem 1 sampai sem 5 hampir penuh. Tapi panggil korang ni bukan maksud semua sem 4 tak serentak. Mungkin ada peringkat-peringkat dia lah. Mengikut kelas ke, mengikut jabatan ke, saya tak pasti. Okay, sebab orang kayangan belum decide lagi lah. Okay, Wan Nur Adila. Ada ke? Ada tuan, encik. Tersyasa je. Dania, Dania. Dania lah, panggil nama Dania. Ada ke tak ada? Tidur apa. Okay, setakat ni. Oi Syafiq, kau buat apa tu? Bigo tu, Bigo. Bigo. Dia tengah live, dia tengah live. Okay, oh, Fidaus. Mana Fidaus? Fidaus tak masuk. Ada, pun masuk tadi. Ya, tuan, ada. Ada, ada. 36. Okay, so sekarang ni saya dah bagi dua benda. Yang pertama ialah video untuk penyediaan sampel air. Kamu tengok dulu, kamu starkan dia dalam WhatsApp tu. Nanti kesenang. Kalau kamu nak clear chat, video tu ada lagi. Okay? Alright. Yang kedua, saya dah bagi tadi jadual makmal. Okay? Dan ahli-ahli kumpulan dia. Okay, mungkin minggu depan, lecturer lain, mungkin Puan Hasliza ataupun Puan Noshima ataupun saya sendiri akan bagi lab sheet. Okey, layan makmal untuk kamu tengok dulu dan study. Kalau ada masa pergi kedai, boleh print. Okey. Dan tenung-tenungkanlah layan makmal tu dulu sebelum datang buat lab. Tapi dengan saya, lab senang sikitlah. Sebab saya dah sediakan medium yang sesuai. Masa kamu buat lab tu nanti, kamu akan berpandukan kepada tab yang saya bagi. Saya bagi tab untuk satu kumpulan tu. Dalam tab ni ada video. Video tu kamu tengok dan terus buat uji kaji. Okay? Dan bila kamu buat uji kaji berpandukan kepada video, saya tak usik dah kamu. Kamu pandai ke, tak pandai ke, tengok video boleh buat ke tak, dia dah lain sikit lah. Kalau sebelum-sebelum ni, lecturer terpaksa tunjuk. Okay, cara nak buat lab. Okay? Macam semester 1 sampai semester 3, kalau keadaan biasa lah. Kalau nak ikat butter, lecturer tunjukkan. Kalau nak gaul simen, banyak mana. Kalau nak pakai untuk kerja-kerja bengkel kayu, bengkel pipe, semua lecturer tunjukkan. Tapi apabila bermula dengan semester 4 dan semester 5, kebanyakan lecturer tak tunjuk. Just bagi pada helaian makmal ataupun medium yang sesuai lah. Kalau macam saya akan pakai video. Okay, dia naik sikit lah tingkatan pemahaman untuk kamu buat lab ni, buat kerja. So untuk dua benda tadi tu, saya harap awak simpanlah dalam grup WhatsApp tu. Dan kalau ada apa-apa boleh tanya terus dalam grup WhatsApp.
Okey. Saya ingat dah tak ada apa-apa dah daripada saya. Ada soalan sebelum kita bersurai? Nah, nak bersurai aja. Minggu depan dia keluar tak? Minggu depan dengan saya mungkin ada lah. Baiklah. Okay. Lain-lain, Amirul Ashraf, ada soalan? Tak ada Encik Wan, tak ada. Nurul Jazlina? Tak ada tuan. Vanessa Ann? Bistro terang, bistro. Tak ada tuan. Okay. Afiq Akmal? Ya tuan. Ada soalan? Tak ada? Yang effluent tu ambil yang kat luar kan? Dia kalau di kolam rawatan kumbahan kat tempat poli ni senang je. Sama ada Sungai Rokam ataupun Taman Cepaka ataupun Ampang. Okay. Dalam kolam IWK, saya sebut IWK lah, kolam IWK senang. Kolam IWK tu pada tepi dinding pagar dia tu, pagar bata dia tu, akan ada satu alur air yang keluar masuk dalam longkang. So awak akan ambil sampel air kat situ. Okay, kalau macam dekat dalam video tu, awak tengok tu nanti, sebenarnya tu dekat belakang Petron, stesen minyak Petron dekat Ampang. So kat situ tak ada pagar batu, bata lah. Okay, dia cuma ada pagar dawai biasa. Saya ambil pada bahagian alur air keluar daripada kolam IWK, masuk ke dalam longkang. Okay, so yang itu adalah air kumbahan, air najis lah, senang sebut. Air najis daripada kawasan perumahan masuk ke dalam kolam. So air najis yang masuk ke dalam kawasan kawasan perumahan masuk ke dalam kolam yang kamu belajar dalam semester lepas, iaitu bab 5 ya, sistem pemutungan. Yang belum dirawat kita panggil influent. Influent ni maksud dia kumbahan yang belum dirawat. Tapi sampel air yang kamu ambil dalam tu nanti adalah effluent. Effluent ialah air kumbahan yang telah dirawat dan selamat untuk dilepaskan ke persekitaran longkang ataupun sungai. Air tasik ada dua tempat lah. Kat tempat kita ni biasanya saya minta awak ambil air tasik di Taman Polo. Okay, air tasik kat Taman Polo. Ataupun di Taman Botani. Tapi saya ingat Taman Botani tu jauh lah. Awak pergi ambil kat Polo pun dah cukup. Kalau air sungai ni ada satu tempat je ataupun dua tempat. Yang pertama dekat Sungai Rokam tu, dekat Pekara Zaki, Sungai Pinji lah. Ataupun Sungai Pinji juga, tapi awak ambil dekat area belakang masjid. Okay, tu air tasik, Botani, air Botani ataupun Polo, sungai, air Sungai Pinji dekat masjid, effluent dekat mana-mana kolam IWK, air longkang. Air longkang ialah air longkang lah. Tapi kalau boleh sebelum ambil air longkang tu, saya sarankan air longkang yang jernih, mengalir. Bau air longkang ni ialah bau busuk kan. Tapi kalau boleh untuk keselesaan kamu, kamu ambil air longkang yang dalam longkang tu ada anak ikan yang berenang-renang. Tu selamat lah. Tak adalah busuk sangat. Janganlah gatai pergi ambil air longkang yang hitam, mengalir pekat, bau busuk. Tu tak payah lah. Sebab apa yang kamu buat di sini nanti adalah pengenalan untuk penggunaan alat. Okey, ada soalan? Siapa lagi saya tak panggil ni? Siti Khadijah dah kan? Arif Faisal. Dan Encik. Okey. Aida Izzati? Ya tuan. Encik Wan. Encik Wan nak tanya lah kan? Cadangnya, bila kami nak kena pergi buat kerja lab ni? Nanti akan diberitahu dalam grup WhatsApp lah. Dan selepas raya. Oh, lepas raya. Mudah kabur ni, lepas raya. Tapi, macam ni. Biasanya, saya lah. Kalau yang lepas-lepas, saya akan kejar kumpulan-kumpulan ni. Sabtu pun saya buat, Ahad pun saya buat. Sebabnya saya tak nak miss. Nanti masa tu terhad.
Okey, saya takut nanti kuarantin balik. Memang tak boleh nak buat lah. Kamu tak boleh nak datang. Okey, saya pun tak boleh nak datang lab. Itu hari Mama bila kena kes COVID itu, selepas lepas, Mama saya kena seal 2 minggu. Tak boleh buat kerja. Ofis saya ni pun kena tutup 2 minggu. Tak boleh buat kerja. Saya cuti lah 2 minggu. Tak boleh datang kerja. Nasib baik tak potong gaji. Kalau potong gaji, nasib je. Okey. Apa perancangan saya bila waktu emergency? Emergency ni maksudnya saya nak kejar, nak cepat siapkan. Tapi masih teratur lah. Saya akan panggil satu grup. Grup yang free lah. 4 orang. Saya akan bawa kamu naik kereta saya. Kamu sebab kamu tak boleh keluar. Saya akan seludup kamu keluar daripada Kamsis. Seludup tu maksudnya saya bawa kamu keluar lah. 4 orang naik kereta. Dan saya akan pergi ke satu tempat untuk ambil sampel air. Biasanya saya akan pergi ke Tasik. Tasik dekat Polo untuk ambil sampel air di Tasik. Semua 4-4 orang akan ambil sampel air Tasik. Tapi poin dia berbezalah. Dan bila dah ambil sampel air, saya akan bawa kamu ke Makmal. Selesaikan uji kaji, kemudian saya akan hantar balik. Biasanya yang saya buat semester lepas macam tu. Semester lepas saya dapat kerja 4 kumpulan. Okey, 4 kumpulan. Daripada 9 kumpulan tu saya dapat kerja 4. 3 saya tak sempat buat. Okey, dan lagi 2 tu memang ikut urutan biasa. So 9 lah. Saya terpaksa buat macam tu. Saya terpaksa culik kamu daripada Kamsis. Okey, pergi ke satu tempat. Kenapa tak pergi sungai, pergi kolam rautan kumpahan, pergi kat longkang? Saya nak jimat masa. Sebab masa daripada ambil kamu daripada Kamsis, sampailah kamu siap habis, hantar balik ke Kamsis, makan masa lebih kurang dalam 3 jam lah. Okey. 3 jam tu waktu pagi satu, waktu petang satu. So biasanya pagi satu saya sempat dengan satu kumpulan sahaja. Waktu petang pun satu kumpulan sahaja. So satu hari tu saya dapat kejar 2 kumpulan. Hari Ahad 2 kumpulan. Memang saya kejar betul. Okey, mungkin lecturer lain akan tiru cara saya lah. Tapi dia orang tak adalah panggil pergi ambil kamu. Macam Puan Hasliza tak ada sebab dia perempuan. Puan Hashimah pun sama perempuan. Jadi mungkin dia tak ambil lah. Nak tak nak kamu kena datang buat poli untuk buat lab. Okey, bebel lah sikit. Tak adalah bebel, biasa je. Okey, ada soalan? Sebelum kita bersurai. Bersurai dah ni. Encik Wan, yo. Berapa lama yang kami akan duduk kat sana dalam tempoh berapa minggu? 2 minggu, 3 minggu? Dalam perancangannya, saya tak dengar lagi lah perancangan. Tapi ura-ura kita akan buat macam semester lepas. Korang akan datang 3 minggu je. Lepas tu balik. Okey. Memang tak boleh duduk luar je, Wan. Tak boleh duduk rumah sewa. Tak boleh. Yes, ha. Kecuali kecuali siapa yang duduk kat Ipoh lah. Siapa yang duduk dalam kawasan Ipoh, memang dia terpaksa duduk rumah dia lah. Dia tak perlu datang ke Kamsis. Serius lah. Untunglah Cik Man. Boleh bawa kenderaan ke? Bawa kenderaan. Saya tak tahu lagi. Saya belum tahu lagi. Kenapa tak boleh duduk rumah sewa? Tak nak korang berkumpul ramai-ramai. Sebab semasa lepas untuk Jabatan Kejutan Awam, bawa cinggir boleh? Satu kelas tu kena kuarantin. Sebab masa test semester 4 ke semester 5. Sebab masa test online, semua duduk satu rumah, laki satu rumah, perempuan satu rumah. Semua laki disyaki positif. Baru test tu kan. Naya oi, 2 minggu tak boleh keluar. Hari-hari boleh datang. Check, bilang. Tak cukup je, cari sampai dapat. Dengan saya pun kena. 2 minggu. Tapi saya kena 10 hari je lah. Kena kuarantin dalam rumah. Tak boleh keluar. Nasib baik jiran sebelah buka gerai depan rumah dia. Belilah nasi sebelah tu. Okay. Ada apa-apa sebelum kita bersurai? Petang ni lebih kepada taklimat je lah. Taklimat dan penerangan dan
saya dah kenal kamu secara mayanya macam ni lah. Kalau tengok nanti dalam YouTube, saya semua savekan nama kamu sebagai J203D. Lepas tu F bla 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 bla. tak boleh ni. Memang saya dah savekan nama kamu semua. Okey, ada lagi yang saya tak panggil? Azrina? Tak ada. Muhammad Syafiq? Ada. Ada. Muhammad Syafiq ada? Ada Encik. Aisyah? Nur Aisyah? Ya, Encik Wan. Okey. Kalau tak ada apa-apa, kita boleh bersurai lah. Okey? Okey. Okey, sekian. Terima kasih. Okay, terima kasih tuan Encik Wan. Terima kasih Encik Wan. Assalamualaikum. Salam. Abji, Pak Guru. Assalamualaikum. Ya. Besar. Ya. Pakji Jun. Ya. Ya. Baiklah korang. Pakji. Tak habis habis Pakji. Tak nak. Tuan, dia dapat tuan. Tak nak. Haa, letih lah dia lepak eh. Baik lepak kat rumah. Dia lepak kat rumah lah. Oh. Bici ke man? Haa, tak apalah. Kenapa? Kali lah. Bici ke man? Ya? Tak ada. Busy. Pakai tuan. Bye-bye. Assalamualaikum. Okey, aku salam. Terima kasih, ya, bang. Okey, sama-sama. Okey, dah.